Kelantan Darul Naim FC, KDN FC membawa pulang dua anak jati negeri itu pada jendela perpindahan kedua bagi menghadapi saingan Liga Malaysia musim ini. KDN FC memaklumkan dua pemain itu ialah penjaga gol Fikri Cik Soh dan Hakimi Abdullah di bahagian serangan pasukan. Sebelum ini, Fikri bermain bersama pasukan Kedah Darul Aman FC, manakala Hakimi Abdullah beraksi bersama Terengganu FC. Kedua-dua pemain ini dibawa masuk menyertai pasukan secara pinjaman sehingga tamat musim 2024-2025. Kedua-dua pemain itu bersetuju dengan segala syarat yang dikemukakan oleh pihak kelab dan telah turun sesi latihan rasmi bersama pemain lain sejak beberapa hari lalu. KDN FC ketika ini berada di kedudukan terakhir daripada 13 pasukan dalam saingan Liga Super musim ini dengan meraih 3 mata selepas 9 perlawanan.